Hai, di video ini saya akan menerangkan secara ringkas berkaitan stres di tempat kerja dan kesehatan mental. Ia diterangkan dalam 3 bahagian, yaitu kenapa, siapa, dan bagaimana. Oke, kenapa stres di tempat kerja dan kesehatan mental? Sebagai pengenalan, permasalahan kesehatan mental semuanya berlaku apabila bebanan ataupun tekanan berlebihan yang berlaku dari beberapa faktor, yaitu pertama faktor luaran seperti persekitaran, rakan-rakan, keluarga, dan macam-macam. Kedua dalaman, yaitu dalam diri kita seperti emosi tidak stabil, mempunyai fobia, trauma, dan sebagainya. Yang ketiga pula adalah genetik. Kesehatan mental mula terganggu apabila adanya kewujudan stres yang berlebihan di dalam diri kita. Tapi, stres ni bukanlah satu perkara yang kita boleh sapu rata, cakap macam stres ni tidak baik, stres ni negatif, macam tu dan sebagainya. Tidak, itu salah. Stres ini adalah tindak balas semula jadi yang ada dalam diri kita. Salah satu kelebihan stres ni adalah meningkatkan fungsi kognitif kita. Sebagai contoh, kita duduk diam di dalam pejabat itu dan majikan datang dengan nonggokan kerja yang sangat banyak kepada kita. Dan dia minta kita menyiapkan tugasan itu dalam masa 1 jam saja. Situasi seperti begini sudah pasti akan membuatkan kita dalam keadaan tekanan dan stres. Namun, stres itulah yang akan membantu kita dalam memastikan kita menyiapkan tugasan itu dalam tempo yang sangat singkat. Karena stres itu akan menyebabkan sel di otak kita bekerja lebih pantas, ekoran daripada sistem kognitif kita yang terjana dalam impak yang besar. Oke, berbalik kepada kesehatan mental. Sekiranya stres ini berlaku secara berlebihan di dalam diri kita dan kita tidak mampu tangani dengan baik, ia akan memberi impak kepada kita bukan saja pada mental tetapi pada fisiologi badan kita juga. Ingat, kesehatan mental kita boleh terjejas dengan adanya kewujudan stres secara berlebihan di dalam diri kita. Jadi, dua-dua perkara ni adalah berhubung kait, yaitu stres dan kesehatan mental. Stres ini tidak boleh dielak kerana ia bertindak secara semula jadi dalam diri kita. Tidak kiralah anda dalam golongan yang mana sekalipun, kanak-kanak, remaja, dewasa, ataupun golongan warga emas. Tetapi, kelompok yang lebih terdedah kepada stres ini boleh dikatakan setiap hari adalah individu yang bekerja. Karasek dan Theorel pernah mengeluarkan kenyataan dari kajian mereka pada tahun 1990 berkenaan isu ini. Punca utama yang paling dominan bagi stres di tempat kerja dalam kebanyakan organisasi di seluruh dunia adalah disebabkan oleh beban kerja yang melampau dan tempoh masa bekerja yang panjang, kurangnya kawalan kerja yang rutin, konflik antara individu, kurangnya ganjaran, dan masalah organisasi. Faktor stres di tempat kerja ini bersikap umum dan pelbagai mengikut suasana dan kitaran tempat kerja itu. Contohnya seperti masalah dengan majikan, dengan pekerja, bebanan kerja melampau, kelemahan berkomunikasi, kerja melebihi masa dan macam-macam lagi. Banyak kajian telah dijalankan berhubungan kerja, stres, dan kesehatan tubuh badan kita termasuk mental kita bermula pada abad 19 hingga ke masa ini. Ini menunjukkan sesebuah pekerjaan itu sangat berkait rapat dengan kesehatan tubuh badan kita dan otak kita. Gejala ataupun simptom yang dihadapi oleh pekerja yang sering mengalami stres di tempat kerja ini adalah bersifat umum dan bergantung mengikut individu itu masing-masing. Contohnya adalah seperti tidak mampu fokus, emosi pula tidak stabil, sekejap okey, sekejap pula tidak okey, mudah marah, jadi pemarah, pelupa dan macam-macam lagi. Tadi pagi aku lupa pakai stocking di sebelah sih aku sempat pakai. Jadi maksudnya aku ada masalah mental lah ni. Tidak, ia tidak boleh didiagnos secara begitu. Itu hanyalah gejala umum. Dan boleh jadi gejala itu hanya menunjukkan kesehatan mental kita sedikit sebanyak terjejas ataupun terganggu berikutan sebab tekanan di tempat kerja. Jadi masalah mental seperti kecelaruan penyakit mental hanya boleh diisytiharkan oleh doktor pakar saja. Dipetik satu artikel berkenaan isu ini daripada Universiti Kebangsaan Malaysia yang bertajuk Stres di Tempat Kerja dan Kesan Terhadap Keselamatan dan Kesihatan Pekerja. Saya tidak mampu huraikan artikel ini secara mendalam kerana video ini akan jadi lebih panjang. Cuma saya mampu ringkaskan, kajian ini mendapati bahawa stres di tempat kerja merupakan salah satu penyumbang kepada 3 aspek. Pertama ialah sosiologi, seperti kemerosotan hidup, hilang rasa minat, hubungan yang sudah tidak baik dan sebagainya. Yang kedua adalah dari sudut fisiologi tubuh badan kita. Ia lebih cenderung memberi impak kepada jantung kita. Ketiga adalah psikologi, iaitu menjejaskan kesihatan mental kita dan menjadikan seseorang itu menghidap penyakit kecelaruan mental yang biasa dipanggil ataupun dihidapi di Malaysia ini oleh majoriti orang, iaitu major depressive disorder, kemurungan, maksudnya kemurungan,
dan juga anxiety disorder, maksudnya kegemuruhan yang melampau. Dengan itu, kita dapat fahami betapa besarnya impak stres di tempat kerja ini kepada kita, terutama mental kita. Perkara ini nampak remeh dan tidak diambil peduli kebiasaannya. Tapi untuk pengetahuan kamu, masalah kesehatan mental ini tidak berlaku dengan sekelip mata saja. Dia berlaku secara perlahan-lahan terbina daripada himpunan stres yang melampau ada di dalam diri kita. Jadi sebagai pekerja yang berada dalam keadaan tekanan setiap hari, please take note. Oke, bagaimana kita menjaga kesejahteraan kesehatan mental kita di tempat kerja? Sebenarnya terdapat banyak cara seseorang itu menangani stresnya di tempat kerja. Di sini saya akan memberi 3 tips yang boleh diaplikasikan di tempat kerja. Pertama, berhenti multitasking. Terdapat teori dalam psikologi yang dipanggil sebagai the Zeigarnik Effect, yang mana otak kita cenderung untuk fokus dan mengingati kerja yang kita belum selesaikan berbanding yang kita sudah selesaikan. Bila kita multitask, minda kita akan dipenuhi dengan pelbagai idea. Sangat banyak yang datang masuk berlambak dalam otak kita ni, random thought. Dan ini akan mengganggu konsentrasi diri kita. Perkara ini akan memberi beban dan tekanan kepada diri kita. Jadi, fokus satu per satu, one at a time, okay? Kedua adalah positif. Cakap senang lah, buat belum tahu boleh. Dengar dulu. Terdapat istilah dalam bidang psikologi yang dipanggil sebagai Neuro-Linguistic Programming. Ia merupakan sebuah model komunikasi yang melatih minda kita untuk berfikir secara lebih produktif. Sebagai contoh, bila kita diberikan tugasan yang banyak daripada majikan, kita jangan memandangnya sebagai satu beban dan menyusahkan diri kita. Tapi, kita pesan kepada diri kita, berpesan. Dan set dalam minda kita bahawa menyiapkan tugasan yang banyak ini akan menjadikan kita seorang pekerja yang lebih baik di kalangan semua dan membuka peluang kita untuk menjadi lebih baik, seperti akan memberi kita peluang dalam kenaikan pangkat dan macam-macam lagi. Positive with benefit. Yang ketiga adalah buang sifat perfectionism. Ramai di antara kita, sama ada kita sedar ataupun tidak sedar, kita cuba untuk mencapai sesuatu secara sempurna sampai menjejaskan persekitaran kerja. Seseorang yang mengutamakan kesempurnaan hanya mengundang stres melampau di dalam diri dia. Sebab untuk mencapai standard tahap kepuasan perfeksionis ni sangat tinggi. Jadi potensi untuk stres pun tinggi. Daripada menjadi seseorang yang mengutamakan dan fokus kepada kesempurnaan, lebih baik menjadi seseorang yang fokus kepada matlamat dan pencapaian. Dengan erti kata lain, kita mempunyai matlamat yang kita ingin tuju satu demi satu. Dengan itu, kita tidak akan terbeban dengan harapan yang mengharapkan semuanya sempurna. Dan sebagai taman, kita juga boleh dapatkan khidmat daripada pakar konseling yang tersedia sama ada di dalam organisasi kita ataupun pihak di luar. Dan kita juga boleh mendapatkan pemeriksaan termasuk rawatan daripada pakar psikiatri ataupun psikologi sekiranya perlu. Oke, sampai di sini saja ringkasan saya berkaitan stres di tempat kerja dan kesehatan mental. Terima kasih.